Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnia-Nya. Pada hari ini kita dapat bertemu di dalam kelas secara online bagi menyambung pembelajaran kita pada pagi ini, iaitu mata pelajaran tafsir juz'u am. Bagi memberkati pembelajaran kita pada pagi ini, kita mulakan dengan bacaan kitab Al-Fatihah khusus kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada pengarang kitab tafsir juz'u amma, kepada kedua ibu bapa kita dan kepada guru-guru kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Jadi kita sambung pengajian kita yang seterusnya, yang mana pada 2 minggu lepas kita telah membaca surah Al-Fajr ayat 15 hingga 17 ke hingga 20 kalau tak silap, yang mana Allah telah azab kedua golongan manusia, yang mana golongan manusia yang hidup pada zaman Nabi Ibrahim. Yang mana yang pertama, golongan manusia ini mereka yang diberikan nikmat, diberikan ujian dengan perkara yang disukai oleh mereka dan mereka nikmatinya. Yang kedua, golongan yang diuji dengan perkara yang tidak disukainya. Kedua-dua mereka ini diazab. Yang pertama, kenapa mereka diazab? Yang pertama, apabila mereka ini diuji dengan perkara yang disukainya dan mereka beranggapan Allah memanjakannya, Allah suka, Allah redha kepadanya, dan mereka terus melakukan maksiat mengikut hawa nafsu. Yang pertama. Yang kedua, orang yang diberi ujian yang tidak disukai, lagilah dah diuji benda yang dia tak suka, disempitkan rezeki, lagilah dia ikut hawa nafsu, lagi dia buat maksiat. Jadi kedua mereka ini, keduanya diazab. Jadi kenapa diazab? Okey, kita baca hari ini. Qala mu'allif rahimakumullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimakumullahu ta'ala wa ulumi fi daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang kitab, mereka yang seperti itu pada tiap-tiap zaman dan tempat. Okey, pada setiap zaman ada orang yang golongan, dua-dua golongan ada sama seperti kedua golongan ini. Pada ayat 17 hingga 20. Allah mengatakan apa? Janganlah sekali-kali kamu rasa dan menyangka bahawa kamu telah menjunjung agamamu dengan sebenarnya. Telah syukur kepada Allah atas pemberiannya dan telah sabar seketika dalam kesukaran hidup, serta tidak putus asa dan putus pengharapan. Tetapi selidikilah dan periksalah dirimu masing-masing. Kamu tidak atau belum memuliakan anak-anak yatim. Walaupun kita rasa, kita menyangka kita telah menjunjung agama kita dengan sebenar, syukur kepada Allah dengan pemberian dan telah sabar, selagi kita tidak menyantuni anak yatim, maka kita tetap akan diazab. Jadi tidak cukup. Allah kata selain kamu kena, maksudnya selain kita kena syukur, kita kena sabar, kita kena ikut agama kita, dan kita kena menyantuni anak yatim. Maksudnya macam itulah. Selain itu kita kena menyantuni anak yatim. Selagi kita tidak menyantuni anak yatim, maka tidak sempurnalah kita ni menjadi hamba Allah yang dimuliakan. Kemudian, kamu tidak atau belum berusaha membangunkan perhatian bersama supaya berikhtiar dan bekerja bersama akan mencukupkan makanan kepada orang miskin, dan menyantuni anak yatim, beri makan pula kepada orang miskin. Kamu masih suka bersenang dan berhati puas memakan harta pusaka, makan lagi harta pusaka, orang yang berhak dapat tak dapat, kamu yang makan.
Kadang-kadang kamu pungut dan kamu kuasai pusaka itu serta menganiaya orang yang berhak dapat harta tersebut. Okey, dah 3. Yang pertama tadi, kamu tidak makan, tidak menyantuni anak yatim. Yang kedua, tidak beri makan kepada orang miskin. Yang ketiga, makan harta pusaka. Dan kamu masih mencintai harta. Masih lagi mencintai harta. Jadi ada 4 perkara ni. 4 perkara ni Allah beri teguran. Janganlah kita ni menyangka kita telah melaksanakan agama kita selagi kita tak sempurnakan 4 perkara dalam surah Al-Fajr ini. Okey, kemudian pengarang kitab kata, sekiranya kita ni ada syukur kepada Allah, syukur dengan nikmat, syukur dengan rezeki Allah limpahkan, kemudian kita sabar sekira Allah berikan kesusahan kepada kita, kemudian kita ni masih setia kepada agama kita, kita melaksanakan hukum hakam syariat perintah Allah, dan kita tidak dikalahkan oleh hawa nafsu, kita lawan nafsu kita, dan kita lawan dengan sifat tamak rakus, dan kita lawan dengan perkara yang merosakkan batin kita, merosakkan kemanusiaan kita, dan segala sifat kejahatan kita dapat melawan. InsyaAllah, nescaya apa yang kita akan dapat? Yang pertama, kita lawan perkara ni tadi, yang pertama kita dapat memuliakan dan menyantuni anak-anak yatim dengan memikul bersama keperluan mereka dan pendidikan. Kita support anak yatim ni. Yang mana anak yatim ni dia merupakan orang yang kehilangan ayahnya telah meninggal dunia, dan dia telah hilang tempat bergantung yang merupakan ayah dia mencari rezeki untuk dia. Jadi bila tiada punca rezeki, maka dia akan sukar untuk mendapatkan keperluan. Dan kalau kita tak bantu, apa akan jadi kepada anak yatim ni? Kalau kita tak bantu, maka rosaklah kemanusiaan dan sifat dia, dan akhirnya dirosaklah hidup dia. Dia akan melakukan maksiat, dia akan mencuri, merompak, menipu, sebab dia untuk mencari makanan. Itu sebab kita kena bantu orang-orang anak yatim ni. Kalau ada anak yatim di tempat pelajar-pelajar, bantu dia, ya. Lagi-lagi waktu pandemik ni, semua orang diuji, semua orang disempitkan rezeki. Jadi mana yang ada lebih harta, bantulah. Selain berdoa, selain bertawakal, selain itu kita bantu kepada mereka yang memerlukan. Yang kedua, akan berusaha membangunkan perhatian bersama-sama supaya berusaha dan berikhtiar bersama-sama mencukupkan makanannya orang-orang miskin yang tidak kuasa mencukupkan keperluan hidupnya. Jadi orang miskin yang tidak cukup keperluan hidup, kita bantu mereka. Bukan saja kita memberi makanan kepada mereka, mungkin kita boleh berikan kerja. Contohnya kita ni ada perniagaan, kita bantu orang miskin ini menjalankan perniagaan kita. Ataupun orang miskin ni dia ada produk untuk diniagakan, dan kita support, kita beli produk mereka, supaya dengan cara itu dapat menampung keperluan kehidupan mereka. Dan orang miskin yang terus-menerus tidak mendapat makanan, mereka ini akan melakukan perkara yang dilarang oleh syarak. Akhirnya sesat fikiran dan gelap mata. Gelap mata lah. Nampak orang makan sedap, ya, nampak orang banyak duit, aku nak pergi makan sedap lah, nak merompak, nak mencuri lah. Itu sebab kita kena bantu. Hikmahnya bantu tu lah. Yang ketiga, tentu kamu tidak akan suka bersenang memakan harta pusaka, harta yang tidak dapat dengan jerih payah dan tenagamu, sedang orang berhak menerimanya tidak beroleh. Jadi kalau kita antara orang yang sabar syukur ni tadi, ya, maknanya kita ni tidak akan bersenang lenang ataupun tidak akan bersenang-senang nak makan harta pusaka. Kita tak heran harta pusaka, kita tak akan tamak dengan harta tersebut. Kemudian kalau kita antara ciri-ciri orang yang sabar, orang yang syukur tadi, sudah tentu kita ini tidak mencintai akan harta. Kalau kita ni antara orang yang mencintai harta, maka dia akan buat satu perkara yang dilarang oleh syarak untuk dapatkan harta tersebut. Dan mereka yang mencintai harta inilah yang akan menyebabkan
deritanya diri dia. Sampai dalam sembahyang pun dia akan ingat pasal harta. Ya, macam cerita Haji Bakhil, nak sedekah menangis, nak sedekah takut duit habis. Jadi kalau kita ni antara golongan yang diceritakan, yang disebutkan, orang yang sabar, syukur, boleh melawan hawa nafsu dan sebagainya, sudah tentu kita ni bukan antara golongan yang mencintai akan harta. Dan hasilnya, bila orang yang mencintai harta ini, ya, dalam sembahyang pun dia akan ingat harta. Ketika itulah lali dan kesatlah hatimu, dan akan jadi keras hati bagi orang yang mencintai harta ni. Kan hubud dunia, ibarat dia hubud dunia lah. Dia cintakan akan dunia, itu cintakan akan harta. Jadi ketika itulah lupalah kamu bahawa kamu tidak akan selamanya hidup di dunia yang fana ini. Mereka yang mencintai harta ni, dia lupa yang kita ni bukan hidup selamanya. Kita semua akan musnah, akan kembali kepada Allah. Harta kita pun akan musnah. Yang akan jadi milik kita, sedekah kita, amal jariah, dan ilmu yang bermanfaat kita. Jadi ukurlah diri kita dengan ayat-ayat Tuhan tersebut. Kita cek balik, kita baca ayat surah Al-Fat ini 15 hingga 20 ni, kita hayati, kita faham, kita tadabbur, dan mudah-mudahan kita ini mendapat kebenaran, mendapat hidayah dan taufik, supaya kita dapat menjunjung agama kita yang mulia ini dengan baik dan selamat. Jadi khalas, untuk hari ini, mudah-mudahan Ustaz doakan pelajar-pelajar yang mengikuti pembelajaran ini dikurniakan kefahaman, dapat beramal apa yang disampaikan oleh Ustaz pada hari ini, insya-Allah. Walhasil, mudah-mudahan kita dijauhkan daripada golongan-golongan yang disebutkan dalam surah Al-Fat ini. Yang dua golongan tidak dijauhkan, insya-Allah. Jadi selepas mendengar pembelajaran ini, Ustaz akan ada sediakan oleh-oleh latihan. Nanti pelajar-pelajar sila jawab dalam buku latihan dia. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.